Guru-guru ni hok boleh pimpin kita tu nak. Patut pimpin kita ni melalui kitab Quran dan juga hadis baru boleh jadi guru kita. Jangan ikut ramal-ramal, saya ikut seronok kali ikut tu. Jangan ikut seronok agama ni, sebab kebanyakan agama tu tidak seronok. Kebanyakan tu bercanggah dengan nafsu, apa jadi seronok pula tu. Sebab tu Allah Ta'ala bagi syurga, sebab manusia ikut agama Allah tu nafsu tidak suka. Nafsu kan tidak suka agama Allah ni, tapi kerana ikut ajaran Allah SWT tu, manusia sanggup pinggirkan nafsu dia, Allah bagi dalam syurga. Lepas tu kira seronok-seronok. Tak kena tu lah. Sebab kebanyakan ajaran agama tu tidak seronok. Pergi perang, berjihad, seronok ke tuan-tuan? Mati tu, infak harta. Ini ajaran agama sebenar. Kena tahu nilai kita tu. Jangan ikut ramah-ramah. Sebab boleh jadi ramah tu tidak betul semua. Jahil semua. Ini pun Allah Ta'ala sebut sini. Walakin aksaran nas. Akan tetapi kebanyakan manusia tu tidak tahu tuan. Tak tahu akidah, tak tahu tauhid, tak tahu gapoh mereka ni. Na'udzubillah. Jadi kita kena berpandukan kita Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah, ya. Jadi itulah kita berhenti di sini ayat 40 surah Yusuf, dan insya-Allah kita akan sambung dalam kuliah kita akan datang ni ayat 41 surah Yusuf. Insya-Allah. Mudah-mudahan ada manfaat. Jadi ada soalan ya? Satu soalan insya-Allah. Kita raikan satu soalan. Ya. Ha? Ha. Nah, boleh juga kalau gitu pun. Tapi kita tolak, bukan bahasa tolak-tolak terus. Mana berhati-hati. Berhati-hati kalau kita tengok benda pelik ni, sebab gini tu, kadang-kadang manusia ni dia tunjuk benda pelik sebagai hujah dia, sebagai hujah ajaran dia. Saya bawa ajaran betul sebab saya boleh buat benda pelik. Kena cek tu. Kan? Sebab dia kata wali Allah kan. Ni wali Allah ni. Bukti wali Allah sebab dia boleh buat benda pelik. Kita kena ingat. Kunci kita mudah tuan. Kalau dia buat benda pelik berdasarkan kehendak dia, kena ingat tu bukan karamah tu. Tu sihir. Saya sudah sebut dah sebelum ni. Sebab karamah tidak berlaku dengan kehendak manusia. Sebagaimana mujizat tidak berlaku dengan kehendak Nabi. Mujizat-mujizat berlaku dengan kehendak Allah. Karamah pun berlaku dengan kehendak Allah. Maknanya dia tidak berlaku dengan kehendak orang tersebut. Wali tu berlaku dengan kehendak Allah. Wali tu dia hanya tawakal je kepada Allah. Kalau nak jalan atas air tu, kalau tergelar, tergelar lah. Kan? Tapi kalau setiap kali jumpa air, dia boleh litah. Kena berhati-hati tu lah. Kan? Setiap kali jumpa sungai, dia boleh litah tu. Kan? Ini bukan karamah dah ni. Kan? Boleh jadi sihir. Kan? Boleh jadi sihir. Itu kena cek dulu. Jangan cepatlah. Sebab itulah betul juga kalau cikgu kata, mana kalau jumpa benda pelik ni, kalau tolak terus pun tak apa, sebab tak ada faedah. Kalau kita nak tengok benda pelik, dalam Quran banyak lagi benda pelik. Kenapa tidak mengaji Quran? Pelik lagi. Hok menghidupkan orang telah mati. Orang mati hidup semula. Berapa banyak dalam Quran? Orang mati hidup semula. Berapa banyak dalam Quran? Patut ada kalau lebih pelik lagi. Laut terbelah, tuan-tuan. Terpancuk keluar daripada batu air, patu mana wasalwa. Oh, macam-macam lagi benda pelik. Istana Bilqis daripada sabuk tu bawa ke Palestin. Sekelip mata boleh ada. Tidak pelik kata. Banyak benda-benda pelik. Cuma minta ngajilah. Mana kita tolak kerana kita sudah terima benda lain tu tak apa. Untuk lebih selamat betul juga. Boleh lah. Cuma sebaik-baiknya berhati-hatilah. Gitulah. Dengan sesuatu ajaran yang ada sekarang ni, fitnah banyak sangat. Kalau kita tidak berpandu kepada Quran, kita akan terikut tuan. Tapi kalau kita pegang dengan Quran kan, dengan hadis Rasulullah, insya-Allah selamat. Nabi sana bagi jaminan pada kita. Insya-Allah ya. Ya, boleh. Dia gini, satu magic ni kalau yang saya pernah tengok dalam TV, ada yang menipu pun ada tu lah. Kan? Yang menipu, yang mana dia tipu kita, mana tipu secara jelas. Tidak guna jin apa semua, dia mana tipu je. Nampak macam betul dia kan. Tawallah wadah, rupanya dia tipu kita. Kan? Waktu tu, tak ada masalah tu waktu tu kan. Tapi yang jadi masalah ni, magic yang guna sihir. Kan? Buat benda-benda pelik guna sihir. Ini syirik pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia termasuk perbuatan dajjal pun betul juga. Sebab dajjal buat benda pelik. Jadi kalau kita terpengaruh dengan apa panggil perkara-perkara seperti ini, kita sudah terikut, boleh jadi apabila dajjal datang, dajjal buat benda pelik lagi. Kan? Sebab kalau dajjal dia belah manusia sungguh, tuan-tuan.
dia peluh manusia tu, dia peluh sungguh, mati sungguh manusia. Kemudian dia cantum balik, hidup semula. Ha, ya. Sebab tu manusia ikut raja, sebab benda pelik. Ha, ya. Tapi kalau kita dah biasa benda pelik, saya sebut tadi lah, dia kata tak apa, raja. Orang beriman dia akan kenal raja. Orang beriman Allah bagi kenal raja. Tak ada masalah. Tapi akidah tu, orang beriman tu akidah dia betul lah. Kalau akidah syirik tak rapok raja tu. Ha, ya. Sebab tu petik. Wallah. Boleh tengok. Jadi kita berhenti di sini tuan-tuan, kita akan berjumpa lagi pada bulan hadapan untuk sambung ayat keseluruhan insyaAllah. Sekian saja, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina ila sawa'i sabil. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardha waj'al akhiratana khairan min al-ula. Radina billahi rabban wa bil islam deenan li Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Alhamdulillah rabbil alamin.